Tentuan Musalli ala Sayyidina Muhammad Kata <coughs> Sufian Athawri Kata Barang siapa yang banyak fikir dia pasal kubur Barang siapa yang banyak fikir dia tentang keadaan kubur dia Maka kuburnya akan menjadi taman daripada taman-taman syurga Barang siapa yang lalai dia tentang kubur Maka kuburnya akan menjadi Jadi apa? Lubang daripada api neraka Pasal apa? Bila kita banyak fikir pasal kubur Kita sentiasa tense untuk buat ibadat Sebagai preparation kita untuk masuk kubur Bila kita lalai daripada kubur kita berpeluang untuk mati suul khatimah sebab hidup kita kita tak pernah duk fikir kalau aku mati hari ni lagu mana jadi hidup kita akan lalai lah lala, macam tu faham tak dah sekali ada sini demikian kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah dia kata kubur tu ada dua jenis satu kubur satu tempat yang kamu tak akan boleh lari daripadanya kata Sayyidina Ali kamu diam dia akan perlahan-lahan menghampiri kamu diam tak fikir tentang dia kamu lari pada dia dia akan lari mengejar kamu kubur bahkan dia sudah terikat di ubun-ubun kamu Masuk dia apa tak boleh lepaslah ada kubur orang kuburnya taman syurga dan ada kubur orang kuburnya lubang daripada api neraka tuan-tuan fikir macam mana kubur kita ni ada kubur mana ni tahu nak kubur bunga bong -bong bonggol ha. tu sebab kita tadi ada seorang daripada Johor doktor sehingga kemahat dia tengah duduk makan tengah hari kemahat ni Tuan-tuan mai Assalamualaikum Jumpa semua Daripada mana ni? Saya daripada Johor Main pada mana ni? Main, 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 buat apa kat sini? Ni kubur ayah saya kat sini Kubur mana? Ni di, dekat mahat saya tu ada kubur tu bila tu Kita Eh memang asyik orang sini kat doktor? Kita tak Kami memang orang Johor Tapi tu macam mana kubur ayah kat sini? Dia kata hari tu Waktu saya duduk mengaji kat USM Sebelum jadi doktor Kami convoy main USM Ayah dia ikut Abang ni dengan mak dia Dengan seorang dia Empat-empat orang dalam kereta Kami duduk depan Dia kata dalam buah kereta tu Tiba-tiba nampak tu Kereta belakang tu terbabah Terbabah kereta tu Berguling-guling-guling Apa semua dia kata oh, Ayah dia mati on the spot Mak dia ICU Duduk 6 bulan dia seperti Penang Abang dia pun sama Ayah dia dikemumikan dekat situ Tu nak habang kita tuan-tuan sekalian Kubur kita tak tahu tak mana Faham tak? Kubur tak tahu tahu mana Bukan lucu dekat kampung aman ni Tak apa lah duduk kat kampung aman lah Dekat sikit Kuat raya ni Dia boleh main singa singgah Apa semua Tak tahu yang duduk harap lagu tu Silap-silap Kubur pun tak ada ni Kita nak Cerita kubur tak mana Biar pilah Nak cerita bekai dalam kubur tu Ni lah Kubur tak mana pun biar pilah Nak cerita Bekai apa nak bawa dalam kubur ni Tuan-tuan Minta -tuan, Allah sekalian Salih Anasyana Muhammad Lalu malaikat maut pun tuan-tuan Orang yang matinya baik itu tuan-tuan Dicabutnya roh dia tu Macam mana air yang keluar daripada botol air Lembut Kata Nabi SAW Malaikat yang putih tadi ni Semua pekat duk tunggu dah dengan kain kafan Daripada syurga yang dibawa wangi-wangian daripada syurga berebut-rebut malaikat tu sambut roh kita diwangikan kita dikafankan kita dengan kafan daripada syurga dibawa naik ke langit malaikat di langit tu duk bunyi-bunyi ni roh siapa ni yang wangi sangat ni roh siapa ni yang wangi sangat ni kita dipanggil dengan panggilan nama yang sangat baik oleh para malaikat. Malaikat di langit, buk buka langit buka langit buka langit sampailah kita bertemu dengan Allah Allah kata turunlah aku redha pada dia letak dia tunggu masuk kita tuan-tuan waktu tu diselitkan di antara kain kafan dan jasad dibawa ke tanah kubur cepatlah cepat tak sabar aku ni tapi mana nak bertemu dengan aku cepat Sari Alasina Muhammad Orang yang mati segera Saya suka mentakhirkan semayang dia suka lewat semayang Pasal apa? Suka tengok TV Sungguh <laughs> Dia cerita dia suka tengok TV Tuan-tuan, waktu tu Allah panggil Allahu Akbar, Allahu Akbar Hayya Allah Salah, mai semayang sat Mai semayang sat Waktu tu, dia sedang sedap tengok TV Allah sedang panggil dia Waktu tu, siapa besar? Allahu Akbar, Allah besar ke TV dia besar? Tuan-tuan, siapa besar? TV dia besar Betul tak? Memang TV dia besar sungguh Tu <tuh> Allahumma salli asyik Tuan-tuan Bukan cerita sakat tengok TV Sama lah kita dengan kerja Sama lah kita dengan urusan dunia Waktu Allah panggil saat terlupa Yang TV duduk ada tu tu Allah bagi Yang kerja yang hendak buat tu tu Allah bagi Rezeki yang hendak terima tu Allah bagi Semua tu Allah bagi Allah panggil saat 5 minit je Takkan tak boleh nak pergi kot waktu tu macam mana dia nak jawab yang Allah tu Tuhan dia sedangkan waktu hidup ada lain lagi yang dia anggap Tuhan lebih besar lagi daripada Allah tak boleh jawab Entah. ada satu kisah dalam kitab cerita tuan-tuan Masalli ala Sayyidina Muhammad diceritakan oleh seorang daripada seorang nama dia Ammar bin Zifnar Ammar bin Zifnar dia cerita apa? Dia cerita ada seorang lelaki pergi ziarah adik perempuan dia yang sakit. Seorang lelaki pergi ziarah adik perempuan dia yang sakit. Kisah ni lagi tak lama tuan-tuan. Kita tak tahu lah suhaib so, cerita ni tapi kita boleh ambil pengajaran lah. Waktu dia pergi tengok adik dia sakit, tiba-tiba adik dia meninggal adik perempuannya. Jadi waktu bawa pergi kubur apa semua, dia ikut pergi kubur. Bila dia balik ke rumah dia tuan-tuan Baru dia perasan yang Pek uncang duit dia Dalam poket dia jatuh Dekat dalam Dalam kubur tu lah. Tuan-tuan Kalau kita lah beg duit jatuh dalam kubur lah. Korek-korek-korek handphone iPhone 6 ke apa Ada dalam lah ni Tuan-tuan <laughs> agak nak pergi korek balik kubur tu lah. Waktu dia korek-korek peluh jatuh Pakai dah korek tapi dia ni tuan-tuan dia ambil keputusan untuk pergi korek balik rumah. Dia pergi ambil uang duit dia yang tu. Dia pinggang kawan dia dengan saudara dengan sahabat dia dia kata dalam kisah tu. So dia pun pergi eh. waktu korek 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 tu tuan-tuan elok sampai dekat dengan tu terdetik waktu dah sampai ke kain ni keranda tu dia kata terdetiklah hati dia dia kata dia nak tengok keadaan adik dia tu. Dia kata kat saudara dia tak apalah hang balik dulu aku nak tengok keadaan saudara aku ni, saudari aku ni. Maka dia buka je papan tu, tiba-tiba dia buka papan tu tuan-tuan, keluar api yang menjala-jala di dalam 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 kubur dia tu. Maka cepat-cepat dia tutup, dia kelang-kelang kabut, dia keluar dan dia kambuh balik kubur dia tu, dia lari balik ke rumah dia. Dia kata kat mak dia, kata pasal apa mak ni? Mak boleh tolong cerita dia, apa yang adik saya buat ni sampai saya pergi dalam kubur dia, api dia duduk menyala-nyala. Mak dia refuse, mak dia tak mau nak cerita. Tapi dia paksa juga, dia nak tahu dia nak ambil pengajaran. Akhirnya tuan-tuan, mak dia kata apa? Adik kamu ni seorang yang suka lengah-lengah dalam sembahyang dia. Oh, takut tuan-tuan. Ini bukan cerita tak sembahyang, ni cerita lengah sembahyang. Kita lagu tu lah. Lagu tu lah kita ni. Mak lagu tu pun betul ni loh. sebelum mati. Yang kedua, adik kamu ni dia suka pi rumah orang cerita pasal orang lain. Mengadu domba. Tu Allah bagi kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan, tuan yang pertama kata musalli ala sayyidina Muhammad Al-Haytami kata Ibnu Hajar Al-Haytami dia kata apa? perkara amalan yang boleh menyebabkan kita terlepas daripada azabnya kubur ialah sembahyang di awal waktu. Belajar masuk waktu Terus sembahyang tanpa sebab. Kalau jangan tinggal saya saja ha tu cerita dia. Baik. Yang kedua. Ini tentuan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut man qaraa huwallahu ahad. Siapa yang membaca qul huwallahu ahad. Waktu mana dia? Waktu dia maridul maut. Waktu dia apa? Waktu dia sedang sakit nak mati. Cerita dia, waktu mana? Waktu orang tengah duduk sakit di hospital tu. Kita bila sampai masa dia tuan-tuan waktu tengah duk sakit kat hospital tu duk berasa macam tak apa lama lagi dah. Waktu tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apa siapa yang membaca kul wallahu ahad ketika dia dalam keadaan sakit nak mati kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abdullah bin apa ni Al-Syakir wa Rasulullah bersada siapa yang baca kul wallahu ahad man qara kul wallahu ahad al-maridul mait dalam keadaan sakit nak mati tu tiadalah dia, dia akan menderita dihimpit kubur dan bila sampai di hari kiamat kelak dia akan dibawa malaikat sampai terlepas daripada titian sirat sampai ke syurga tuan tuan alaihi wa sallam Muhammad nah. siapa so, yang apa baca qul wallahu tu menak sakit jadi kita nanti bila sampai waktu dia mati tuan-tuan dah berasa sakit duduk hospital dah doktor pun kata apa pun pesan ke anak kita apa waktu tu kalau berjumpa mak-mak kita yang macam tu pesan dekat dia baca banyak kul wallahu ahad kul <kulullah wahan> Allahumma ahad allah subhanahu wa ta'ala wala yuhla wala bismillahirrahmanirrahim ulang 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 dia akan terlepas daripada merasa dihimpit kubur boleh nak ingat ni ingat ni sebab tu tuan-tuan kalau pergi ziarah orang sakit jangan lama-lama Nabi pesan. Kita ke waktu dah sakit tuan-tuan sekalian dah tak boleh nak makan dah bawa buah epal, buah limau, buah oren apa semua tu semua. Bukan boleh makan dia tu siapa nak makan? Hang saja nak makan. Sila nak makan pun tak boleh makan tak apa sebab balik anak. Dia tahu dah. <laughs> waktu pergi ziarah orang sakit Nabi SAW buat macam ni Dan tuan-tuan hafaz doa ni Nabi pegang kepala seorang tu Nabi baca Allahumma rabbanas Azhibil ba'as Ishfi anta syafi La shifa'a illa shifa'uka Shifa'an La yuradiru Saqama Wahai Tuhan sekalian manusia Allahumma rabbanas Azhibil ba'as Sembuhkanlah penyakit Ishfi sembuhkanlah Anta syafi Engkau lah maha penyembuh La syifa, illa shifa ka tidak ada kesembuhan melainkan kesembuhanmu ya Allah. Syifaan sembuhkanlah. La yughadiru saquma dan jangan bagi balik dah, jangan patah balik dah penyakit ni tak Doa Nabi buat pada para sahabat. Anak saya kecil, tuan, waktu saya umur berapa, -berapa tahun dia duk hafal ayat ni, hadis ni. hadis ni hadis. Dia duk hafal doa ni. Hadis tu menakan dia seorang sakit. Jadi pilah tuan-tuan musalli al-jumaat kata ha Cik pergi doa anak ni Pergi doa ke tu Cik doa cik. Dia pun peganglah lah kat kaki tu tu Allahumma rabbana Cik nak cakap waktu tu, tu Umat dia oh, lima tahun enam tahun kot Apa dah uh, Enam tahun tujuh tahun tu. Allahumma rabbana sa'azibil baksa isfi Tak apa hari mati waktu tu <laughs> So Kadang-kadang tuan-tuan Mati tu buat tu menghilangkan sakit Tahu tak? Lepas tu baru ni dah besar dah sikit anak saya tu dah umur 10 tahun dah. Baru ni pi pula jumpa nyang dia. Sakit juga. Kata kat kata kat anak saya tu, ah ha, doa saya doa sifat bagi kat nyang. Dia pun pegang Allahumma Allah, rabbana. Duk dua hari ni kan tu. Allahumma <tik> <tik> salli ala sayyidina Muhammad tentang ha, tu. Adab bila kita pergi ziarah orang sakit jangan berlama-lama. Pi Lepas tu jangan duk tanya habak dia, apa habak lah ni Dan kau tu duk sakit, tanya habak apa-apa sebab tu tuan-tuan baca doa kesembuhan dekat dia Ya Allah mudah-mudahan Allah sembuhkan kamu Ya Allah macam tu kan Haa so Allah sembuhkan dia Ya Allah macam tu Tak reti apa-apa bahasa Arab tu Baca bacalah sebab mana kita reti. Bila dia dengar kita berdoa dekat dia Hati dia akan rasa tenang Pasal apa? Harap-harap Dia duk mengharap Kut ada di kalangan orang yang main ziarah tu Doa dia mustajab Betul tak tuan-tuan? Jangan bersemah lama-lama, jangan duduk lama-lama, keluar cepat-cepat. Ni bila pergi ramai-ramai tuan-tuan, bersidang pula tepi dia tu. Ha, sekejap. Cerita GST, Cerita GST lah apa semua tuan-tuan. Dia mana nak ambil tahu dah bab-bab tu. Waktu tu pesan dekat dia, suruh baca kul wallah banyak-banyak. Baca kul wallah banyak-banyak. Faham tak? Ingat ni, ingat ni. Yang kedua, baca kul wallah waktu mana? Sakit, nak mati. Yang ketiga kata ulama, Musalli ala Sayyidina Muhammad, yang ni penting dan saya nak pesan kepada tuan-tuan yang, ni. yang ni sangat penting dan saya nak pesan kepada tuan-tuan Tolong jangan lupa pada setiap hari Nabi SAW sebut Qabla Naumi Sebelum tidur kamu Atau pada waktu kamu nak tidur tu Sebelum kamu nak tidur Sebelum kamu tidur masuk mungkin lepas Isya macam tu Atau pada ketika kamu nak tidur tu Waktu dah ada baring dah tu Baca apa? apa Baca apa? Surah Al-Mulk. Al, -Mulk. Al -Mulk. Nabi SAW sebut tuan-tuan sekalian. Sentiasa baca surah Al-Mulk. Rasulullah menyebutkan surah ini sebagai pencegah atau penahan daripada siksaan kubur. Nabi kata kalau boleh aku nak semua orang ada ni. Ni dalam dada-dada mereka. Berapa lama nak baca ni tuan-tuan sekalian? Allah, berapa minit ayat? Lah 2 30 ayat dah. 30 ayat. 30 ustaz. Ingat ya, kot tiga Tiga puluh je tuan <tiga> -tuan. Tak hapai pun Baca Tuan-tuan dia ada jemaah ada ulama sebut Ibnu Umar Anak anak, anak Sayyidina Umar dia kata Anak Sayyidina Umar kata apa tuan-tuan Orang mukmin, Orang yang beriman Nanti kuburnya Dilapangkan oleh Allah Tujuh puluh hasta Tujuh puluh hasta satu hasta punya ni Lapang tu tujuh puluh hasta Maksud luah dah kubur dia. tak berimpil lagu tu dah <coughs> Bahkan ada di kalangan orang mukmin Yang kuburnya tu seluah mata memandang Wah Kita esok dah pergi korek tengok satu kubur tengok tu mana kau ni kubur sempit ke kubur luah Alam tu bukan macam alam kita tuan-tuan Tu alam lain nama alam barzakh Orang tu dah pindah ke pi alam yang lain kubur sempit, kubur luas dia seorang yang rasa, kita tak nampak dah kita nak rasa alam tu, nanti kita akan pergi alam tu kita faham? yang pertama kata Ibnu Umar kubur orang mukmin ini lapangnya 70 hasta ditaburi haruman-haruman dan dihamparkan dengan sutra kata Ibnu Umar dalam riwayat yang lain sebut tuan-tuan sekalian Nanti orang yang beriman ini Dia akan buka satu pintu Dia tengok tempat duduknya dalam syurga Angin daripada syurga tu Dah masuk mai ke dalam kubur dia Tak sabar dia nak pergi ke kubur tu Nak pergi tempat duduk dia tu Nampak tempat duduk dalam syurga ni Sama pula dengan orang yang mati jahat ni tuan-tuan sekalian Allah buka pintu nampak tempat neraka Nampak api duduk membuat-buat-buat-buat Panas dan busuknya api neraka tu duduk main masuk dalam kubur dia sebab tu orang yang matinya baik Yang nampak syurga Dia kata cepatlah cepat malaikat Bila nak kiamat ni Lambat lagi kiamat Cepatlah kiamat Pasal apa nak cepat sangat kiamat ni Sebab tak sabar nak duduk tempat duduk Aku dalam syurga tu Berbeza pula dengan orang yang mati Yang nampak api neraka Malaikat bila nak kiamat ni Lambat lagi lah nak kiamat Pasal apa ni pasal apa Jangan kiamat lah kiamat Janganlah kiamat Pasal apa Minta jangan kiamat Handuk dalam kubur pun dihimpit Sampai berselisih tu lah di di dibakar daripada api neraka sampai luruh daging luruh isi menjerit sakit siang malam hang minta jangan kiamat pasal apa pasal tak mau lu tahu satgi dia kena lagi teruk dihumbangkan dalam neraka yang telah ditunjuk ditayangkan kepada dia daripada dalam kubur dia oi tuan-tuan cerita takut insyaallah faham Kemudian Ibnu Umar sambung lagi tuan-tuan dia kata apa? Apabila seseorang itu hafaz sebahagian daripada Al-Quran hafazan dia itu sebahagian daripada Quran itu akan menjadi cahaya dalam kubur dia faham ya? kita nak bawa apa cahaya apa ni Quran apa pun tak duduk kuliah kulullah, kuliah Allah kuliah kuliah Allah tu ya 43 tahun dah <laughs> orang kata apa dia kata afdal waktu semayang maghrib sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi baca rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun surah apa rakaat kedua qul wallahu ahad sunnah Nabi SAW buat lagu tu dia kata sunnah lah sunnah lah ya Allah memang dia buat lagu tu lama dah dia kata. bukan setakat maghrib semua saya baca kuliah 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 yang tu je apa, -apa pun ya Allah nampak gaya kelam rumah kita tidak tidak Cerita lagu ni Kalau tuan-tuan Hafal Quran Tak banyak sikit Kalau tuan-tuan mati Tuan-tuan hafal surah tabar ni Al-Muq Tabarokan ladhi biyadihi al-mulku huwa ala kulli syai'in qadir Al-ladhi khalaqal mawta wal hayata Liabaluakum ayyukum ahsanu amala huwa al-azizul Ufur Kan Hapai Hapai surah waqi'ah Iza waqa'atil waqi'ah Laisa li waqa'atil Kadhibah khafidatul rafi'ah Hafaz surah Al-Kahfi Alhamdulillahilladzi anzal ala abadihi al-kitab wa lam yaj'al lahu Hafaz surah An-Naba amma yatasaalun Hafaz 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 tuan-tuan mati al-muk bawa pi dalam kubur Waqi'ah bawa pi dalam kubur. Surah Naba bawa pi dalam kubur. Surah Yasin bawa pi sekali dalam kubur. Pasal apa? Pasal surah tu memang duduk dalam kita lah. Tapi kalau tak hapai, dulu baca surah Yasin. Yasin wal Hakim. Tutup. Inna, inna, inna. Inna cari tak jumpa. Tuan-tuan, kalau mati surah Yasin tu tinggal di surau. Tuan-tuan pi surah Yasin tak ada. Faham? Tabarukan ladhi mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir Tutup Tak ingatlah. Mati surah Yasin Surah surah apa ni Al-Muq tu Tinggal di rumah Tuan-tuan pergi dalam kubur Surah tu tak bawa Pasal apa? Pasal tak apa Faham tak ni? Hapai macam-macam lagu lah Hindustan lagi banyak hapai Lagu apa khabar, aku tanya apa khabar Apa khabar, aku tanya apa tak tahu Apa-apa pun tak tahu Dalam video tu tunjuk makcik tu belakang siap jawab Baik, apa khabar, baik Apa kabar? <laughs> dia hapai segala lagu Tuan-tuan sekalian, ya Allah Ayat Quran sikit pun tak mahu nak hapai Tuan-tuan, nak Kesian makcik tu Anak dia buat perangai begitu Allah Allah Nah, Tuan-tuan, lah sikit, belajar-belajar hafai. Ha? Al-Mulk Nabi kata apa? Kalau boleh aku nak surah ni duduk ni dalam dada hamba, dalam dada umat aku ni. Maksud dia apa? Bukan duduk dalam dada ni, hafai maksud dia Nabi kata. Nah, pasal apa? Dia akan jadi penolong kita, dia akan jadi pembantu kita daripada azab dan fitnah kubur. Bila nak baca ni? Sebelum tidur atau ketika kamu nak tidur. Faham? Okey, baik tuan-tuan sekalian. Seterusnya, salli ala sayyidina Muhammad. Yang keempat, yang keempat Nabi kata apa tuan-tuan? Masalli -tuan? ala sayyidina Muhammad. Saya sambung balik tadi. Nabi sallallahu kata barang siapa yang pada setiap malam membaca surah tabarak maka dia akan dicegah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh Allah taala akan siksa kubur. Baik. yang keempat, yang keempat ni tuan-tuan Apa dia? Orang yang mati syahid Terlepas daripada azab Syahid Syahid ni ada dua Satu syahid dunia Satu syahid akhirat Syahid dunia ni syahid orang yang berjihad Fizabilillah Mati terbunuh dia Waktu dia orang ni tak payah mandi Dia dia akan pakai pakaian-pakaian dia Yang dia mati tu dengan darah-darah tu Dia ditanam Sebab nanti dia akan bangkit dengan pakaian-pakaian darah-darah tu Faham? Yang kedua dia main syahid akhirat Syahid akhirat ni orang yang mati terbakar Orang yang mati lemah Orang yang mati sakit dalam perut Orang yang mati bersalin Mati syahid akhirat macam Orang ni diuruskan macam biasa Tapi kadang-kadang kita kata Tapi ustaz Dia jahat ustaz Kan Kena dia mati malam Kata pun mati terbakar Tapi dia kata apa Kawan dia kata Ustaz dia jahat Ustaz. Saya kenal ni Ustaz, dia jahat Saya kata ni Allah nak bagi satu kelebihan pada orang Kita tak tahu Mungkin Dalam hidup dia tu Dia pernah buat satu kebaikan Yang Allah sangat tengok Faham tak? Dalam hidup dia tu jahat Perangai macam-macam Tapi dia Islam lagi okay. Semayang dia jaga lagi okay. Tapi perangai tak elok Macam-macam lah perangai Tapi dalam hidup dia tu Ada satu benda baik yang sangat Ingat Allah tengok Maka waktu tu tuan-tuan Allah kira dan Allah bagi kelebihan tu kat dia Dia mati tu tuan-tuan Syahid akhirat Terangkat dia daripada azab siksa, kubur Masuk kubur dia duduk tenang, relax ya. Tapi belum jamin dia masuk syurga Nanti dia akhirat sebab akan ditimbang Juga amal dia apa semua tu Dia selamat dekat situ Tuan-tuan faham tak ni? Sebab tu jangan pandang remeh dengan benda baik Tuan-tuan ingat lama pesan Jangan pandang kecil pahala kecil. Jangan pandang kecil kebaikan yang sedikit sebab mungkin itulah yang paling ikhlas yang kita buat yang paling dipandang oleh Allah menyebabkan kita masuk syurga. Yang besar belum tentu lagi, kadang tak ikhlas, kadang tak apa. Kadang-kadang yang kecil-kecil ni. Itulah paling ikhlas kita buat. Kek tu tabung bagi seringgit tu. <laughs> tak Cerita yang ni paling ikhlas kan? Sampai bila nak pergi sengit <laughs> Macam Imam uh, Imam Ghazali Anak murid dia bermimpi Dalam kubur Kan ya. dia dapat Masya Allah Rabbi Ni'mat kubur yang sangat hebat Lepas tu Anak murid dia tanya Apa amal yang Tuan Guru buat ni sampai dapat ni'mat hebat apa ni ni sebab tulis kitab yang banyak-banyak apa semua ni kan dia kata dah bukan tapi tu apa lagi amalan yang lebih hebat daripada yang tu dia kata satu hari tengah duk tulis kitab tiba-tiba ada lalat sekok mai eh, duk minum dia punya apa dakwat aku biar dia minum sampai dia kenyang biar aja sampai dia kenyang terbang lalat tu bila dia dah kenyang keh bagi lalat minum tu dapat nikmat kubur Faham tak? Tu contoh lah Contoh je kita cari lalat Nak pergi minum pula Dan kata Kecil amal tu Tapi ikhlas dan Allah pandang Faham tak? Kadang-kadang keluar susun kasut orang Kadang-kadang terpijak kasut orang terplanting sana Ambil tak sini balik apa semua Kadang-kadang tengok kasut orang terplanting Ambil tu benda kecil-kecil ya tuan-tuan Yang kita kita rasa macam tak ada apa Silap-silap yang tu lah Allah pandang sangat Dan jangan pandang dosa kecil itu kecil mungkin itulah yang sangat dimurkai oleh Allah Yang menyebabkan kita masuk neraka Allah faham ni? ok baik kemudian tuan-tuan yang kelima amalan-amalan yang boleh kita terselamat daripada ni tuan-tuan masalah yang Allah selamat ialah mati pada malam ataupun siang hari Jumaat mati pada malam atau siang hari Jumaat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Ma min muslim yamutu yawmul jumaah aw lailatul jumaati illa waqahu Allah fitnatal kubur Tidaklah kata Nabi SAW seorang muslim yang mati dia pada hari Jumaat atau pada malam Jumaat melainkan kecuali kata Allah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan Allah akan menjaganya daripada fitnah kubur lepas daripada azab kubur. Kalau mati mana? Untunglah. Itu kelebihan Allah bagi kan. Ya? Syarat dia Islam. Belu Cina ke, apa, mahu tuan tuan pihak, mati malam Jumaat, belu guna mana pun tak dia apa, apa. Malam Jumaat